adalah orang yang paling jarang cakap tentang pilihan raya ni. Baru hari ini saya cakap soal pilihan raya. Walaupun nama saya di, dikatakan, dinaikkan, dicalonkan. Saya pun duduk tunggu mana. Manalah nama saya di, dikerusikan. Tapi tak ada pun dikerusikan. Saya kata saya akan bertanding di kerusi malas. Ya. Ya. Sampai saya di jedah di airport jedah Pada hari uh, hari Selasa yang lepas pun masih orang tanya ustaz tanding kerusi mana. Saya kata penamaan calon dah tamat. Eh boleh lagi dia kata. Dia kata boleh lagi ustaz masuk kata dia. Ini gila ke apa, -apa? <San> ke? <-tik> nah, tak. Jadi saya tertarik dengan apa yang Datuk Nazim sebut, apa yang Datuk Sidik sebut pada kita tadi tentang sifat kita. Saya bercakap tentang pengalaman saya sebagai seorang penceramah bebas seorang pendakwah selama dah 23 tahun. Tahun 2013 ini ialah tahun yang ke-23. Saya berceramah di seluruh Malaysia dan saya rasa sekarang ceramah saya di seluruh dunia. Ya, sebab masuk dalam YouTube. Jadi seluruh dunia dengar apa yang saya cakap. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya melihat sistem ataupun pemikiran kita, orang-orang kita yang menjadi masalah kepada kita ialah yang pertama kita diasak dengan pahaman asabiah Sesuatu yang bercakap tentang soal Melayu Soal kepentingan Melayu Soal kepentingan bangsa Maka akan dicok sebagai asabiah Ini pemahaman yang pertama Yang disogokkan sejak puluhan tahun yang lepas Asabiah, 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 asabiah Bercakap tentang soal Melayu adalah asabiah Resis Dalam bahasa yang lebih orang sekarang faham Asabiah tak habis-habis asabiah. Bercakap tentang soal Melayu maka jadi asabiah. Bercakap tentang soal kepentingan bangsa Melayu dia menjadi asabiah. Sedangkan asabiah itu ialah bukan bercakap tentang soal bangsa. Asabiah ialah apabila menjadikan sesuatu yang salah itu menjadi benar. Hanya kerana dia yang melakukan kesalahan itu berada bersama dengan aku. Dia adalah kumpulan aku. Dia adalah geng aku. Dia buat salah. Dia adalah benar. Walaupun salah, dia adalah benar. Itu adalah asabiah. Dan itulah asabiah sebenarnya. Saya selalu bagi perumpamaan. Saya ini orang pendalaman. Secontoh saya sebagai seorang orang asli. Di Tapah, di Cameron Highland. Saya masuk dalam kampung saya. Saya asal pada kampung yang susah. Saya belajar jadi pandai, saya jawab jawatan yang besar, saya balik kampung. Bila saya balik kampung, jalan ta tidak ada. Surau tidak ada, masjid tidak ada, sekolah tidak ada. Klinik tidak ada. Pelajar-pelajar masih lagi hidup dalam keadaan susah. Air tidak ada, elektrik tidak ada. Maka saya berjuang untuk menaikkan bangsa saya, supaya dapat bekalan elektrik, dapat bekalan air, dapat sekolah, dapat masjid untuk kampung saya. Orang asli di Cameron Highland. Adakah saya dipanggil Asabiah? Adakah perjuangan ini untuk menjadikan bangsa saya setanding dengan bangsa orang lain itu dipanggil asabiah? Tidak. Begitulah kita bercakap tentang soal Melayu. Melayu itu ialah orang yang beragama Islam secara majoritinya. Bila kita bercakap tentang ekonomi orang Melayu, tentang politik orang Melayu, adakah itu asabiah? Supaya orang Melayu jadi hebat. Asabiah ialah apabila kita bercakap tentang soal yang salah. Kumpulan kita yang salah. Kumpulan kita yang tak betul. Tak betul, tak betul, tak betul. Tetapi kerana dia kumpulan kita, maka kita tak sok pada dia. Maka dia dipanggil sebagai asabiah. Bila ada sejelas-jelasnya bukti yang cuma tidak ada empat saksi, maka kita mengatakan bahawa ini tidak boleh pakai kerana dia adalah besi. Video adalah besi. Inilah asabiah. Bila bercakap tentang soal-soal dalam yang besar, kita mengatakan bahawa ini adalah perkara yang tak penting. Ada benda yang lebih penting daripada ini. Nama dia Putra Jaya. Ini soal yang besar tuan-tuan. Iaitu soal asabiyah. Inilah yang dibawa kepada kita sekarang. Bila bercakap soal ini, maka kita akan dituduh sebagai asabiyah. Dan saya yang bercakap soal ini pun akan dituduh. Berapa juta yang saya dapat? Berapa juta yang Dr. Siddiq dapat? Dr. Yusri dapat? Bila kita bercakap daripada arus yang lain, kita bercakap daripada sudut yang lain, daripada apa yang mereka nak, maka terus kita akan dicop dah dibeli. Dah ada kepentingan. Dah ini, dah ada ini, dah ada ini dah. Itulah asabiah. Tapi mereka tidak mengatakan bahawa mereka asabiah. Dituduh kita yang bercakap tentang soal survival bangsa, survival agama kita ini diacak sebagai asabiah. Itu yang pertama. Yang kedua masalah kita ialah kerana dendam. Dendam itu masih boleh dimaafkan. Tetapi dendam yang diikuti. Sebab itu di dalam dalam agama kita dia ada perkataan bakhil. Dan selepas bakhil itu ada perkataan lain yang dipanggil sebagai syuh. Bakhil itu kedekut. Tetapi syuh itu ialah lebih teruk daripada kedekut. Mengajak orang lain untuk sama-sama kedekut. Kalau sekadar bakhil untuk dia, dia seorang saja bakhil. Tak apa lagi. Walaupun bakhil itu tidak elok. Tetapi yang lebih dahsyat ialah jom kita bakhil sama-sama. Tuan-tuan, dendam itu tidak elok. Tetapi kalau saya seorang dendam, tak apa lagi. Yang jahatnya saya ialah jom tuan-tuan kita balas dendam. Jom tuan-tuan kita ikut dendam. Kita ikut kehendak dendam dan inilah jadinya. Inilah yang berlaku sekarang tuan-tuan. Budaya politik sekarang, budaya pilihan raya ialah budaya untuk membalas dendam, untuk mengikut dendam. Yang akhirnya dendam itu akan merosakkan agamanya balik. Akan merosakkan balik bangsanya, akan merosakkan balik negaranya. Yang paling saya bimbangkan seperti mana kata Dr. Yusri tadi, persoalan akidah. Persoalan akidah, dendam kepada pemimpin. Dendam kepada orang Dendam kepada individu Dendam kepada parti Dendam kepada orang ini Membawa satu kerosakan yang besar Kerosakan yang besar itu apa? Pluralism Kerana nak membalas dendam Agama akan disamakan Kerana nak membalas dendam Kamu buat pada aku Baik Baik Agama akan disamakan Agama akan dijadikan sebagai satu bentuk Yang kita bimbangkan Satu bentuk bahawa tidak ada agama yang dominan. Tidak ada agama yang benar. Sampai boleh dikatakan bahawa tidak ada tentu agama yang benar. Kita tak boleh kata bahawa kita agama yang benar. Mungkin dia agama yang benar. Kalau itu perkataan yang keluar, ini perkataan yang merosakkan akidah. Ini yang dipanggil sebagai pluralism dan liberalism. Tuan-tuan bayangkan saya berceramah di sebuah negara. Negara ini memberitahu, apa nama masyarakat di sana memberitahu kepada saya, perkataan insyaAllah tidak boleh disebut dalam radio mereka. Televisyen mereka Perkataan insya Allah Baik kita bertemu besok insya Allah Jangan sebut kita bertemu besok dah Kerana apa? Insya Allah itu bagi paham mereka hanya Allah ya Yang berkuasa menjadikan besok Maka seolah-olah Tuhan mereka Agama mereka tidak berkuasa Dilarang sebut Ini yang kita sebutkan sebagai Liberalism Mungkin agama dia betul Mungkin Tuhan dia betul Kita belum tentu kita betul kalau ini tahap yang berlaku kerana akibat daripada dendam, ini politik yang sangat berbahaya, tuan-tuan. Ya, akibat daripada dendam. Baik, kamu jatuhkan aku, baik kamu buat pada aku, aku akan pastikan kamu dan seluruh kamu jatuh. Dan nak menjatuhkan itu pula kesan yang melibatkan kepada agama. Ini yang saya katakan tadi, dendam yang diikuti, benci yang diikuti. Kalau sekadar benci, diam, tak apa. Saya benci dekat Datuk Dr. Siddiq Saya benci dekat dia Saya diam Masih belum apa-apa Tapi kalau saya benci kepada dia Saya buat gerakan untuk sama-sama orang Melayu mengajak membenci dia Maka dia akan menjadikan Sangat huwara Dan sangat teruk Dan keadaannya yang saya katakan tadi Yang lebih malang sekali ialah Akidah Dan kita sekarang ini bercakap tentang soal akidah tentang Pilihan raya ini adalah benda akidah bukan benda yang boleh main-main. Ya, persoalan sekarang ini kita nak memilih calon yang nak menjaga Islam. Dan saya nak pastikan pada bertontonar bahawa belum tentu orang yang mendakwa dia Islam, kadang-kadang dia boleh menjaga Islam. Tidak semestinya orang yang tidak mengatakan perkumpulan dia bernama kumpulan Islam, tidak boleh menjaga Islam. Kalau hari ini kita lihat orang yang mendakwa bahawa dia memperjuangkan Islam, memanggil orang yang bukan Islam untuk berceramah di hadapan orang Islam. Islam apa? Dia orang Islam, mendakwa kumpulan Islam, memperjuangkan Islam. Tiba-tiba memanggil khalayak yang bukan Islam untuk bercakap tentang Islam di hadapan orang Islam. Orang yang tidak berakidah mengajar orang yang berakidah. Orang yang tidak bertauhid mengajar orang yang bertauhid. Ini benda yang sangat menakutkan. Sebab tu saya tuan-tuan saya bercakap tentang soal agama. Bukan semua orang suka. Sebab tu saya pernah mengatakan bahawa kalau saya menjadi kiksia lagi bagus. Ceramah saya akan disambut dengan takbir. Tetapi saya seorang agamawan, seorang yang bercakap tentang soal agama dibenci tuan-tuan. Di pulau Diugut, disimbah dengan isit cuka, getah nak dibunuh Sekadar tomahan sebagai anjing Pencacai itu benda Biasa bagi saya Tetapi kalau dah masuk dalam pagar sekolah saya Mencari saya Untuk menumbuk, membunuh saya Menghantar SB Menghantar mesej Untuk membunuh saya Malah membawa sebotol cuka Untuk disimbah kepada saya Hanya kerana bercakap tentang soal kalimah Allah Adakah itu dipanggil sebagai persatuan Atau pertubuhan atau parti yang bernama Islam? Ini bahaya tuan-tuan, saya berceramah di Kemunting. Soal kalimah Allah di sebuah padang. Berkali-kali orang naik motor dekat empat buah, lima buah motor, naik motor buat bising, kacau, Pum, pom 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 Kita bercakap tentang soal kalimah Allah. Allah tidak boleh dijantankan, Allah tidak boleh dibetinakan, Allah tidak boleh dianakkan, Allah tidak boleh dibapakkan. الَّذِينَ قَالُوا qalu takhazallahu walada. مَا لَهُمْ bihi min ilmin. Tuan-tuan balik buka dalam suratul kahfi itu. Allah bagi peringatan kepada orang-orang yang mengatakan bahawa Allah itu ada anak. Allah bagi peringatan. Malahum bihi min Mereka itu tidak ada ilmu. Walali abaihi. Mak bapak mereka atau nenek mereka pun tidak ada ilmu tentang itu. Kaburat kalimatan takhruj min afwahihim. Iyakuluna illa kazibah. Sangat besar kata-kata mereka. Sangat besar fitnah mereka yang mengatakan Allah ada anak. Apa yang mereka cakap itu pun bohong belakang. Saya bercakap kenapa ada orang Melayu yang membenarkan. Yang bersetuju Allah itu di anak atau di Allah tidak boleh ditranslate dalam apa jua perkataan bahasa dan sebagainya. Saya bercakap tak boleh. Tak boleh. Ada seorang ahli parlimen hantar mesej pada saya dia kata ustaz kalimah Allah bukan nama Tuhan. Kalimah Allah itu ialah kalimah bahasa Arab yang membawa maksud Tuhan. Ini tangan, ini tangan. Dalam bahasa Melayu. Yadun dalam bahasa Arab. Yad dalam bahasa Hindustan. Hand dalam bahasa Inggeris. Yadun, tangan, yad hand benda yang serupa iaitu tangan. Allah itu bahasa Arab, God itu bahasa Inggeris, Melayu bahasa Tuhan. Jadi kalau orang nak gunakan Tuhan boleh, nak gunakan God boleh, nak gunakan Allah boleh. Sebab maksudnya ialah Tuhan, bukan nama Tuhan. Saya jawab nama Tuhan kita apa? Tidak ada nama kata dia. Sebab kalau Tuhan ada nama, dia sudah menyerupai makhluk. Allah tidak boleh menyerupai makhluk dalam tadi ayat Asma'ul asma Husna. Laisa ka Tidak sama. Allah tidak ada nama kata dia. Habis saya jawab bismillah dengan nama